Whitey bar. Hai. Selamat datang ke saya punya bike check. Dan saya Muhammad Fizzy bin Suhaimi atau dikenali sebagai Kecil Ipoh. Okey. Kita start dengan frame saya. Saya menggunakan frame The Industry BMX iaitu model signature dari Ryan Taylor, iaitu panjang dia 20.6 dan juga chainstay dia 12.75. Dan kita pergi kepada fork. Dan ini adalah fork The Industry. Fork ni kalau nak beli frame ni kena pakai fork ni. Kalau nak pakai brakes lah. So kalau fork biasa tak boleh. Sebab dia gunakan sistem gyro FX system, iaitu sistem yang terbaru juga ah. FX system daripada KHE lah. Dia ambil daripada KHE. So next on kita pergi kepada handlebar. Saya menggunakan The Vocal BMX Abyss handlebar 29. Naik dia, tinggi dia 9.25. Dan juga rise dia 3 something. Dan juga back sweep dia 2. Dan saya pakai brake. Saya memang dulu pakai brake, iaitu saya gunakan brake mono level color chrome. Dan saya menggunakan grip bukan ODC, apa ni? ODI. Saya pun tak ingat apa nama dia, tapi ODI lah. Grip dia compound dah agak best dan juga tahan lama. On next one, kita beralih kepada stem. Okey. Ni stem kesukaan saya sebenarnya. The Sunday. Dan saya suka polish color macam chrome-chrome sikit. Sebab dapat bila kita polish dia cantik kan. So, yes, I like that color. And then on the next one, kita beralih kepada crank. Crank, saya menggunakan crank domestic company, domestic bike co, iaitu Adam Dahawa. Dan pedal, saya menggunakan pedal BSD Safari pedal. Agak best lah, compound dia. Sedap lah sebab dia tak tebal, tak nipis. Lepas tu dia punya grip dia ok, pin dia pun smooth. So next one, sprocket. Saya guna sprocket scrap bike 26 tus. Not bad lah sebab colour dia polish saya suka. Dan rantai saya guna KMC Cool Heavy Duty, something like that lah. Macam interlock lah. And then for the another one, okay, brake. Lupa nak mention ni. Saya gunakan FX system ni. Saya pakai brake 34R, iaitu Clito. Okay. Dan next one, kita pergi pada wheel depan saya. Wheel depan saya menggunakan Vocal BMX Aero rim. Aero, nampak macam bukan Aero, tapi dia Aero rim daripada Vocal BMX UK. Spoke on Vocal, stainless steel. Hub saya gunakan Profile Elite bro. Profile Elite, orang kaya je pakai hub ni. Orang kaya. Dan tayar saya pun tayar orang kaya, KHE Foldable Mac. Ini favourite saya. Profile Elite rear, titanium driver 9, titanium female. Profile Elite, dengar tu. Dan juga belakang saya pakai straight rim, iaitu Vocal BMX juga straight. Dan juga last tayar saya pakai KHE juga 30.0, iaitu Mac tire. Kalau dalam kita saya pakai seat bright. Dan saya pakai seat iaitu pivotal seat daripada Illegal Bike, made in UK, one in Malaysia tau. One in Malaysia. Satu je, illegal. Lepas tu, itu saja bike check saya untuk hari ni. Dan juga saya nak terima kasih kepada kawan saya, Wan. Wan tahu Wan? Kenal Wan tak? Hello? Apa dia? Wan hilang? Mana Cik? Wan? Lah, Wan ini B. Okay. Ada tu.